Empat akibat. Okay, jika anda lebih sayangkan penampilan daripada makanan. Tak pelik topik ni. Ramai orang tengok, ala topik biasa ni, topik pelik ni, penampilan je, makanan je. Tak, okay? Sebab orang, ramai orang lebih sayangkan makanan daripada penampilan. Tapi nak kurus. Macam mana tu? Tapi nak kurus. Pasal sayangkan makanan, bukan tak boleh makan, tak sabar. Dia sayang makanan ni maksud dia nak makan semua benda. Dia nak makan banyak. Bukan tak boleh makan semua benda. Boleh je. Apa yang you masak hari-hari boleh je makan. Tapi ada cara nak makan. Tapi tak boleh terima. Saya nak makan juga. Tak boleh. Macam tu. Kita nak betulkan keadaan. Bagi anda yang kat sini yang dah dapat hidayah nak kurus, okey lah. Ni bagi orang yang tak dapat hidayah lagi. Jadi saya nak anda tekan button share sekarang. Bagi diorang tengok. Okey. Sebelum ni diorang tak ada apa-apa, syok makan je. Okay? Bagi diorang tengok empat akibat jika mereka lebih sayangkan penampilan daripada makanan. Kita bagi hidayah kat mereka. Tekan button share dan bayar yuran dahulu sebelum saya start. Itu adalah yuran saya. Tak mahal, tak murah, tekan button share sahaja. Supaya kita dapat beri manfaat kepada orang lain. Okay? Kita mendapat manfaat. Baik. Okay. Apa ni? Thank you Miza sebab share ramai kawan-kawan. Jangan risau, kita jangan malu. Setengah orang dia malu nak share kawan-kawan dia, takut dia tengah diet. Bila tekan button share dia, kawan tanya PM tepi. Kau ni tengah diet ke apa? Well, diet konon. Tak perlu, tak payah diet. Tak payah share-share benda ni. Tak apa, it's okay. Jangan risau. Okay, kawan-kawan kita tak bayar bil rumah kita pun. Dia tak bayar elektrik rumah kita pun. Share je. Maybe dia dapat hidayah, kita dapat manfaat, tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Mana tahu dia tengah ada penyakit, tiba-tiba dia tengok live saya, dapat hidayah, terus dia diet, dia pun dah hilang penyakit dia. Contoh, kita tak tahu kan, kadang-kadang orang diet ni boleh kurangkan penyakit. Bila kuruskan badan, kurangkan penyakit. Okay? Baiklah. Empat akibat jika anda lebih sayangkan penampilan daripada makanan. Siapa golongan-golongan ni yang lebih sayang penampilan ni? Adalah golongan yang kita nampak kat luar adalah artis, contoh. Okay, model. Okay, artis model ni diorang memang sayangkan penampilan. Bila kita tengok diorang, kita pun cakap, alah diorang artis bolehlah nak kena tunjuk kat orang. Kita tak apa duduk di rumah, tak payah pun tak apa. Tak boleh tuan-tuan dan puan-puan. Badan kena jaga. Kecantikan ikut sukalah, nak make up ke tak make up tak apa. Okay? Tapi badan tetap kena jaga. Gemuk tak bagus. Siapa yang cakap bagus tu tak bagus sebenarnya. Gemuk is not awesome. Gemuk senang dapat penyakit. Bukan sekarang, tapi umur 40, 30 lebih pun dah ada orang mati jantung. Sebab 73% rakyat Malaysia mati disebabkan obesiti. Bukannya sakit gigi. Nampak tak? Okay, ramai orang ingat gemuk mati sebab apa? Mati disebabkan sakit gigi. Bukan. Sakit obesiti, tuan-tuan. Nampak? Gemuk. Sebab gemuk senang dapat penyakit. Okay? Senang dapat penyakit kronik. Kronik macam-macam lah. Try Google. Tak percaya. Okay? Jadi, ada golongan-golongan yang lebih sayangkan penampilan adalah golongan artis, golongan model. Adalah lagi banyak. Ada VVIP pun sayang. Macam saya, saya sayangkan penampilan. Minta maaf. Okay? Saya tak kisah saya makan benda tu sedap tak sedap. Janji, saya kurus. Saya tak gemuk. Saya tak buncit. Saya seorang yang lebih pentingkan penampilan daripada makanan. Tak kisah, anak murid saya pun ramai macam tu. Yang ada lebih sayangkan penampilan, saya akan bagi ceramah dekat dia. Okay? Kenapa fikir macam tu? Mindset kita kena ubah. Okay? Ada ramai orang yang lebih sayangkan makanan daripada penampilan sebab dia orang tak kisah pun. Dia orang tak kisah. Bagus, tak kisah. Tapi kena kisah juga tentang kesihatan. Okay? Tapi nanti diorang akan salahkan takdir. Aku dah tak boleh kurus. Aku memang ditakdirkan gemuk. Okay? Aku dah tak boleh dah. Aku memang dilahirkan gemuk. Genetik gemuk, keturunan gemuk. Tak, tuan-tuan dan puan-puan. Jangan buat kerja Tuhan. Okay? Kita boleh kurus kalau kita ada ilmu diet dengan betul. Boleh kurus, tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Boleh kurus. Okay? Baiklah. Saya akan start. Sebelum saya start, sekejap saya nak minum air dulu. Okay, siapa yang belum share lagi, tolong tekan button share. Yuran saya murah sahaja, tekan button share. Okay, tekan button share. Siapa yang tak bayar yuran, ilmu tak pekat. Saya dah cakap, siapa tak bayar yuran, ilmu tak pekat. Okay, sebab ada yuran. Baik. Okay, sebelum tu, saya nak anda komen. Anda dah ready ke belum? Sebelum saya nak mulakan. Sebab energy saya sangat tinggi hari ni.
Energi saya sangat tinggi. Sebelum saya nak mulakan, saya nak anda komen. Dah ready coach? Dah ready coach? Okey, dah ready coach. Dah ready cukup? Okey, dah ready cukup ah. Eh? Empat akibat ni. Bunyi simple, tapi saya akan masuk deep. Saya akan masuk deep. Okey. Siapa yang ada mindset food for life ataupun makan untuk hidup, kena tukar. Kita memang makan untuk hidup, tuan-tuan dan puan-puan, tapi kita makan over. Kita makan terlebih. Kalau ada rumah kenduri, tujuh kenduri, tujuh-tujuh nak makan. Bukan salah, boleh je, tapi fikir sama tentang badan. Jangan makan untuk hidup, makan untuk kurus dan sihat. Okay? That's why selama ni ramai orang makan untuk hidup. Saya faham, tapi kita selalu ikut emosi. Kita tak nak macam tu. Bila badan gemuk, susah tuan-tuan dan puan-puan nak kurus. Tak kurus tak apa, tapi jangan gemuk, janganlah sakit, tapi gemuk confirm akan dapat penyakit. Itu kita tak nak. Okay? Kita tak nak. Baiklah, empat akibat jika anda lebih sayangkan penampilan daripada makanan. Okey, yang pertama, okey, dah ramai orang tahu yang pertama adalah anda akan gembira dan sentiasa yakin. Okey, yakin tuan-tuan dan puan-puan. Ini tak, badan gemuk tak yakin. Kerja, contoh kerja buat sale, nak jumpa orang tak yakin sebab badan gemuk. Contoh kita ada customer baru nak pergi jumpa, macam segan sebab kita gemuk. Okey, sebab lemak dia merosakkan imej kita. Minta maaf tuan-tuan, memang lemak merosakkan imej kita. Contoh macam saya, kalau saya buncit, imej saya dah rosak. Saya pun tak boleh terima kenyataan saya buncit. Saya sanggup buat apa saja untuk hilangkan buncit saya. Saya sanggup tak makan pun boleh, tapi tak buat macam tu. Itu tak ada ilmu namanya. Tapi ramai orang dekat luar sana, dia tak yakin. Sebab apa? Sebab dia lebih sayangkan makanan daripada penampilan dia. Dia tak apalah, aku makan je lah, biarlah penampilan. Dia jenis tak kisah. Yang itu it's okay. Dia akan dapat hidayah one day bila dia dah sakit. Itu okay, tak ada masalah. Okay? Tapi bila kita lebih sayangkan penampilan dari makanan kita, mindset kita bertukar tuan-tuan dan puan-puan. Kita bertukar, cara kita berfikir lain. Kita lebih sayangkan penampilan, iaitu kita sentiasa yakin. Contoh kita nak makan banyak, kita akan fikir 2-3 kali. Kalau aku makan banyak, aku tak yakin nanti badan aku gemuk. Dia akan fikir banyak kali. Ini sangat penting tuan-tuan dan puan-puan. Dia psikologi. Okay? Ramai orang anggap biasa, tapi bagi saya tak. Bagi saya sangat serius. Saya kena ada keyakinan diri bila saya kurus. Contoh anak murid saya pun sama. Diorang bagi tahu saya, coach, saya tak yakin lah nak interview, nak jumpa orang. Tak yakin coach. Okay? Tak yakin sebab apa? Sebab badan tak cantik. Dulu kurus. Bila balik kampung, orang semua kutuk saya gemuk. Dan saya tak yakin nak berjumpa dengan orang. Disebabkan selama ni dia sayangkan makanan daripada penampilan. Saya suruh dia ubah cara berfikir. Tolong berfikir sayangkan penampilan daripada makanan. Bila kita berfikir macam tu, otak kita automatik dia akan cukup makan. Okay? Kita nak berubah sebenarnya kat sini. Yang first. Yang kedua, habit kita lah. Okay? Yang pertama, otak kita. Kita kena berfikir, tukar. Kita lebih sayangkan, aku nak yakin. Okay? Jadi, aku tak boleh sayangkan makanan daripada penampilan aku. Itu cara berfikir saya nak ajar. Okay? Macam mana nak tukar? Kita kena tukar. Aku kena sayangkan penampilan daripada makanan. Jadi, bila dia tengok makanan tu, dia, okay, tak apa, aku makan sikit je. Sebab dia dah fikir macam tu. Mindset tu penting. Jadi, bagi orang yang sayangkan penampilan daripada makanan, dia akan sentiasa yakin. Nak buat apa yakin? Contoh orang yang buat sale. Saya ada sebelum ni anak murid saya, dia buat sale, dia kena jumpa orang. Bila badan dia gemuk, customer tanya dia. Dia jual insurans. Customer yang lama tanya, kau ni gemuk sekarang kenapa? Jual insurans. Nampak tak? Okay? Dia dah tak yakin nak jumpa orang sebab dia gemuk. Contoh dia seorang yang jual ubat kurus, contohlah. Tapi dia tak kurus, dia gemuk. Okay, dia pun tak yakin nak jual. Nampak tak? Okay? Contoh macam dari segi kerja lah, nak jumpa orang memang malu. Okay? Dia tak yakin disebabkan dia lebih sayangkan makanan daripada penampilan dia. Jadi kita kena ubah mindset kita. Kita kena sayangkan penampilan daripada makanan supaya kita lebih yakin. Okay? Yang pertama adalah anda akan gembira dan sentiasa yakin dengan diri sendiri, dengan orang lain. Anda akan yakin jika anda lebih sayangkan penampilan daripada makanan. Jadi kena ubah cara berfikir. Bila kita ubah cara kita berfikir, mentaliti kita, mindset kita, kita lebih, kita makan pun jaga-jaga. Sebelum ni, makan apa saja. Yes, boleh. Makan apa saja. Tapi ada cara ni, kuah banjir. Letak, tak kisah makan kuah banjir. Saya tegur, kenapa makan kuah banjir? Saya memang suka makan kuah. Saya nak makan je kerja. You tak sayangkan penampilan you ke?
Ni you buat kerja sebagai seorang sales nak jumpa orang. Tak apa coach, saya makan dulu. Nanti saya diet. Ah, tak boleh macam tu. Saya tak nak anda ada mindset macam tu. Okay? Tolong ubah mindset. Okay? Tolong ubah mindset. Sayangkan penampilan daripada makanan. Okay? Maksud saya sayangkan penampilan daripada makanan ni maksud dia janganlah makan banyak. Okay? Diet, makan sikit-sikit cukup. Ah, okay? Makan sikit-sikit cukup. Yang kedua. Yang kedua adalah anda sentiasa. Okay? Okay, yang ni sentiasa dapat pakaian yang kecil, bukannya besar-besar. Okay, banyak pakaian saya tengok dekat luar, pakaian wanita, kalau yang terlalu cantik tu, saiz besar tak ada. Okay, contoh, saya pernah lah pergi beli dengan adik-beradik saya baju, dia nak pergi beli baju, pernah ikut dia orang lah. Dia gemuk, okay? Dia gemuk. Bila dia nak beli baju yang dia suka tu tak ada, dia stres. Emosi datang. Okay, sebab sebelum ni dia sayangkan makanan daripada penampilan dia. Jika dia ubah mindset, aku sayangkan penampilan daripada makanan. Lebih sayangkan penampilan daripada makanan. Jadi kalau dia nak beli baju pun senang, baju saiz kecil. Ini tak. Pakai baju semua saiz, bila dah gemuk pakai baju besar, orang dah panggil makcik-makcik. Baru umur 20 lebih, baru umur 30 lebih, orang dah panggil makcik dengan nenek. Kita tak nak macam tu. Okay? Jadi bila kita lebih sayangkan penampilan daripada makanan kita, kita akan sentiasa happy dapat pakai pakaian yang kecil. Happy tuan-tuan dan perempuan. Pakaian yang kecil ni tak berat. Okay? Pakaian yang besar ni nak bawa kain berat tuan-tuan dan perempuan. Okay? Lagi banyak besar saiz kita, lagi berat lah kain tu. Ni tak. Okay? Lebih sayang pentingkan makanan daripada penampilan, menyebabkan kita pun pakai saiz besar. Nak pergi beli, tanya promotor, kak, saiz paling besar ada tak? Nampak tak? Sentiasa macam tu. Jadi saya tak nak anda dekat sini. Okay? Anda yang fan-fan saya yang tengok dekat sini, tak nak sayangkan makanan daripada penampilan. Tolong sayangkan penampilan daripada makanan supaya kita boleh pakai baju saiz yang kecil. Takkan tak ada impian nak pakai baju saiz kecil. Ini asyik pergi kak saiz SL, double SL. Tak naklah macam tu. Kita boleh berubah sebenarnya. Bukan tak boleh, cuma kita sayangkan makanan daripada penampilan. Jadi kena ubah. Yang kedua, okay? Yang kedua ingat, kalau kita ubah, kita lebih sayangkan penampilan, kita akan sentiasa pakai baju yang cantik. Baju yang kecil. Okay? Orang yang pakai baju cantik ni, dia tahulah macam mana. Baju yang kecil ni macam Kak Ruaya. Dia ramping. Okay? Boleh pakai baju kecil selesa. Dia pergi wedding, orang tegur. Wow, cantik yang baju. Yes, cantik baju sebab badan kurus. Cuba baju tu cantik, badan kita gemuk, kita tak cantik. That's why saya cakap, kalau badan kita kurus, kita pakai apa pun, baju apa pun, kita nampak cantik. Tapi kalau kita badan kita gemuk, kita pakai apa pun tak cantik. Walaupun kita cantik. Dengar ni, hadam betul-betul. Okay? Yang ketiga. Yang ketiga, apa akibat jika kita lebih sayangkan penampilan daripada makanan? Yang ketiga, kita sentiasa tidak takut ataupun malu lagi nak bergambar. Ni nak suruh bergambar pun tak nak. Malu. Sebab apa? Sebab badan besar. Okay? Sebelum ni makan, tak ingat dunia. Sayangkan makanan menyebabkan kita malu nak bergambar. Dengan family pun malu nak bergambar. Husband ajak bergambar, tak nak lah bang, kenapa nak ajak saya bergambar? Malu disebabkan badan saja. Padahal sebelum ni, sebelum masa mula-mula kahwin, okey je bergambar. Sebab badan kurus. Bila badan gemuk, kita malu. Gambar wedding kita sendiri pun tak nak letak dekat luar. Malu. Malu nanti orang tengok. Okey? Malu. Ada setengah yang dah kahwin pun, nak takat gambar pun malu. Banyak angle. Cari angle-angle yang boleh nampak kurus. Tapi tak, tuan-tuan dan puan-puan. Tak boleh. Kalau kita gemuk, kita buat angle macam mana pun, orang tetap nampak kita gemuk. Jadi, kena ubah. Okey? Yang nombor tiga ni. Okey? Yang nombor tiga. Kena ubah. Okey? Sayangkan penampilan supaya, sayangkan penampilan daripada makanan supaya kita tidak malu lagi nak bergambar. Ni malu. Sekarang kan jenis main Instagram, Facebook, semua nak takat gambar. Tapi kita tak, tunjuk muka je. Profile picture, gambar kucing. Tuan-tuan dan perempuan, saya faham ada jenis orang yang tak suka. Tapi at least untuk diri kita sendiri, gambar apa boleh buat kenangan. Nanti bila kita dah tua, kita tengok balik gambar kita muda. Ini tak simpan langsung disebabkan badan gemuk, dia malu. Nak simpan gambar sendiri pun malu. Saya banyak jumpa. Okay, sebelum ni anak murid saya cerita. Saya cakap, ada tak gambar sebelum ni gambar gemuk? Tak ada coach. Kenapa tak tangkap gambar? Saya malu nak tangkap gambar sendiri. Nampak tak? Ada yang jenis macam tu pun ada. Jadi kita tak nak. Disebabkan badan kita gemuk, kita lebih sayangkan penampilan, sayangkan makanan, kita lupakan penampilan kita. Nak tekat gambar pun malu. Semua malu. Okay? Yang keempat, apa akibat jika kita lebih sayangkan penampilan daripada makanan?
kita akan sentiasa dipuji. Banyak kalau anda tengok kan, orang yang dah gemuk, kurus, dia mesti dapat pujian. Pujian tu tuan-tuan dan perempuan sangat seronok. Sangat seronok. Tak percaya anda try buat, anda diet nanti, anda tengok. Jiran akan tegur. Jiran akan tegur dulu. Lalu, dah kurus. Ha, okay? Dah kurus. Ha, nampak tak? Wow, dah kurus lah. Pujian tu sangat penting. Dia bagi motivasi kepada kita. Dan kita pun boleh bagi inspirasi kepada orang lain. Ha, ini adalah disebabkan orang ni sayangkan penampilan. Bermaksud, dulu jenis makan banyak, tiba-tiba berubah. Tengok live saya ni, saya cakap, tiba-tiba berubah dan set dekat otak, okay, lepas ni aku akan sayangkan penampilan daripada makanan aku. Bila buat macam tu, kita akan makan pun berjaga-jaga. Kita akan beringat sebab penampilan dia dah tanam dalam otak ni. Sebab tu penting mindset kita, tuan-tuan dan perempuan. Ha? Jangan, ni selama ni saya tengok orang makan wanita, minta maaf, ha? Marah nak makan. Nak makan banyak. Apa? Happy nak makan banyak. Lepas tu gembira, marah, happy, gembira sama. Okey, marah nak makan banyak, stress nak makan banyak, happy nak makan banyak, sedih pun nak makan banyak. Ha, nampak tak? Sebab dia dah lupa nak jaga penampilan, dah lupa disebabkan semua benda ni. Tambah-tambah stress. Itu yang kita tak nak. Ha? Ha, macam saya lah gambar kartun tu. Ha, itulah Bob. Ha, nampak tak? Saya dah faham semua benda ni. Tapi dalam live saya jangan sentap. Saya bagi tahu jangan ada yang terasa, jangan ada apa. Saya positif. Saya cakap ni sebab kita kena berubah. Jangan disebabkan semua benda tu kita macam makanan, kita biarkan badan kita gemuk. Saya tak nak macam tu. Saya nak anda semua berubah. Okay? Badan kurus best. Ah, okay? Kenapa ramai orang tak nak kurus? Sebab sayangkan makanan daripada penampilan. Ah, okay? Yang keempat adalah kita seronok bila dipuji. Kita tengok baru ni, menteri viral. Okay? Ah, menteri viral. Tak kisahlah dia buat apa ke. Saya banyak dengar orang kata potong sus. Ada dengar kayu basikal. Macam-macam lah. Saya tak kisah pun dia buat apa. Ha, bila dia kurus, gambar dia viral. Contohlah, contoh. Okay? Sentiasa dipuji. Ada orang puji, ada orang kutuk. Yang kutuk tu saya tak faham. Kenapa? Okay? Bagi saya, kalau dia nak potong sus, dia punya pasal. Bagi saya, kalau dia nak kayu basikal, dia punya pasal. Tapi at least dia buat something. Dia buat something untuk ubah diri dia. Kita buat apa? Still makan benda yang sama, makan banjir. Kuah banjir, nasi tambah dua kali. Dan badan kita sama. Okay? Kita cakap pun dosa je. Okay? Kita tak nak macam tu. Then bagi alasan, nak kurus kena banyak duit. Tak pun tuan-tuan dan perempuan, makan telur dengan nasi pun boleh kurus. Nak cantik, yes. Nak beli makeup semua, apa, eyeliner semua, yes, kena pakai banyak duit. Sebab nak keluarkan duit, nak beli makeup, nak beli baju cantik. Tapi kalau nak kurus, tak perlu tuan-tuan dan perempuan. Nasi dengan telur pun boleh kurus. Ha? Ikut ilmu apa yang saya ajar. Tak kisah, kecuali nak bayar coach, yelah, kena bayar. Itu nak dibimbing. Tapi kalau nak kurus, tak perlu pakai duit banyak. Okay, kalau ada, nak buat operation semua, tak perlu tuan-tuan dan perempuan, tak perlu. Boleh je buat natural kalau kita tak mampu. Ha? Telur dengan nasi pun boleh kurus. Ha? Jadi, bila nombor 4 ni, bila kita kurus, kita lebih sayangkan penampilan kita. Okay? Kita berfikir otak kita lain, bila kita berfikir lain. Jadi, bila kita kurus, kita sentiasa dipuji. Okay? Macam Azura sebelum ni, dia bagi tahu saya. Okay? Dia keluar rumah nak pergi beli barang apa, jiran dah puji dia. Oh, dah kurus lah. Ha, kita lagi rasa happy. Okay? Bukan jiran je. Kalau kita pergi pasar, okay, orang tengok kita kurus pun, orang dah tegur. Eh, dah kurus lah. Kita rasa lebih yakin. Okay? Itulah akibat dia. Kita lebih sayangkan makanan. Lebih sayangkan penampilan daripada makanan. Okay? Ramai orang tak tahu. Kalau aku diet ni, aku dapat apa? Ha, dia fikir, okay, aku happy je lah. Aku yakin. Ha, dia fikir macam tu sebab dia tak lalui. Saya cerita based off pengalaman. Apa yang anak murid saya lalui, saya cerita. Okay? Pujian ni sangat banyak. Saya sampai kadang-kadang diorang bagi tahu saya bila dah kurus, kos, ramai orang puji saya kurus. Ya, saya tahu, ya tahu. Kos, ramai orang puji saya. Ya, saya tahu. Itu dah biasa. Kos, bagi saya dah biasa, tapi bagi diorang adalah benda yang sangat best, sangat happy. Sangat happy, eh.